Kereta orang mah mesti mau sombong kalau bukan kereta sendiri. Inilah rumlah kehidupan. Macam tak betul je budak ni. Suzuki Jimny Conversion ke G63 Facelift. Wow. Anda kat luar sana mesti kenal kereta siapa ini. Bukan macam kenal, memang 100% kenal. Dekat luar satu Malaysia kenal. Yang belum kenal tu rugilah. Ini dia kereta sebiji Mojo 7. Yes, follow-follow. Kami punya follower pergi kat sana pun boleh. Dia punya follower pergi kat kami pun boleh. Sama-sama kau tima. Ini dia. Kau rasa kena ke colour ni? Okey ke dia buat colour ni? Ni colour bini dia. First in the world. Kan? Saya tak nampak lagi orang buat conversion Suzuki Jimny. Conversion buat colour pin smooth-smooth. Babi? Apa ini orang mulut? Ini dia, ha, kau tengok. Cantik. Rek dia orang pun cantik. Hasil kerja kami adalah body kit dengan installation saja. Hasil kala ni bukan dengan kami. Dengan saya tak tahu. So why dia hantar dekat kami lagi ni? Itu projek nak apa nak kami buat tu. Lepas dia post dulu. Nanti saya post dulu. Habis 100,000 follower dapat kat saya. Ini dia, korang saksikanlah video ni. Saya tak perlu cakap banyak, korang pun tahu conversion ni. Korang kenal, saksikan daripada video daripada kami pula.